Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan yang dibebas akan membentangkan tentang kajian kes yang bertajuk Amal Syahsi Pencuri Satu Sin. Dalam video ini kami akan membentangkan tentang pengenalan latar belakang kes, kronologi kes, pembincangan kes dan kesimpulan. Kami berharap melalui video tentang ini kita semua akan menyedari betapa pentingnya nilai amanah dan jujur dalam kehidupan harian kita. Perkenalan, pada tahun 1990, negara kita telah digemparkan dengan satu kes penyelewengan kewangan yang sangat besar. Uh, kes ini melibatkan seorang pekerja bank di Hock Hua Bank yang bernama Aman Shah. Walaupun Aman Shah sebagai kaki tangan biasa, tapi dia berjaya mencipta satu sistem untuk yang digunakan untuk mencuri wang pelanggan bank. Uh, kes ini juga dikenali sebagai pencuri satu sen kerana dia mencuri dengan jumlah yang sedikit tetapi secara berterusan. Uh, kes ini juga menjadi perhatian ramai kerana ia menunjukkan bahawa uh, jenayah bakal berlaku jika sistem tidak dikawal dengan baik. Kes Aman Syah pula, Aman Syah menerima gaji sekitar RM1800 sebulan. Namun, kehidupannya sangatlah mewah dan mencurigakan. Aman Syah mempunyai wang sebanyak 4.01 juta ringgit dan memiliki 6 buah kereta mewah yang jelas tidak sepadan dengan uh, pendapatan bulanannya sebagai seorang pekerja bank uh, Perkara ini menimbulkan syak wasangka dalam kalangan pengurusan bank Hasil daripada siasatan Aman Shah didapati bahawa telah memindahkan uh, wang pelanggan sedikit demi sedikit ke dalam akaun peribadinya sendiri Akhirnya, kegiatan jenayah ini berjaya dibongkar oleh pihak bank selepas menyedari aa... Uh, Ketidakseimbangan uh, aset dan gaji yang dimiliki oleh Aman Shah Kes ini bermula apabila Aman Shah dihantar oleh pihak bank Untuk mengikuti kursus komputer Selepas itu, beliau dilantik sebagai ketua jabatan Pemprosesan sistem pengurusan elektronik Untuk dana dan sekuriti di Hawkwa Bank Dengan menggunakan isyarat palsu Beliau berjaya memperdayakan pengurusan bank negara Dan memindahkan wang secara senyap ke akaun bank bumi putera miliknya tanpa ada pihak yang menyedarinya. Pada 3 Jun 1990, Ahmad Shah telah muncul dalam rancangan TV3 dan berkongsi tentang koleksi kereta mewahnya tanpa menyedari bekas pengurusnya menonton rancangan tersebut. Temu ramah ini menimbulkan rasa curiga dengan aset yang dimiliki oleh Ahmad Shah. Keesokan harinya, bekas pengurus itu melakukan audit dalaman dan mendapati sebanyak RM4.1 juta hilang dari akaun pelanggannya Amansyah disabitkan bersalah atas tujuh pertuduhan pecah amanah di bawah Seksyen 408 Kanun Kesetiaan dan menjatuhi hukuman penjara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk bahagian ini, saya Muhammad Amir Danish akan menerangkan secara ringkas tentang kesalahan yang dilakukan dalam kes ini. Individu yang terlibat ialah Aman Shah Ahmad yang merupakan seorang eksekutif di Bank Hoa. Beliau telah mengambil kesempatan atas kedudukannya dengan menggodam sistem bank. Melalui cara ini, beliau mengambil baki wang kecil ataupun ia dipanggil sen daripada akaun pelanggan secara berperingkat. Walaupun nampak kecil, jumlah keseluruhan yang terlibat adalah sangat besar. Kesannya, kerugian menjejah hampir RM4.1 juta. Disebabkan perbuatan tersebut, Aman Shah telah dikenakan hukuman penjara selama 5 tahun di bawah Seksyen 408 dan 402 atas kanun kesisaan. Kes ini memberi pengajaran bahawa penyalahgunaan kuasa dan teknologi boleh membawa akibat yang serius. Sekian, terima kasih. Seterusnya, saya akan menerangkan bagaimana kes ini berlaku. Dari segi latar belakang, individu ini memang mahir dalam bidang komputer sejak usia 11 tahun dan beliau juga merupakan graduan perakaunan dari UITM. Gabungan kemahiran teknikal dan ke kewangan ini membuka peluang untuk melakukan jenayah tersebut. Ses selepas mengikuti satu kursus komputer perbankan, beliau berjaya memanipulasi sistem Speedbank dalam tempoh hanya 14 hari. Namun perbuatannya mula dikesan apabila beliau menunjukkan gaya hidup mewah, termasuk memiliki 6 buah kereta mewah dengan gaji beliau yang hanya bernilai RM1800 Malaysia serta beliau pernah juga muncul dalam rancangan TV3 yang jelas menimbulkan kecurigaan pihak berkuasa. Siasatan ini mendapati beliau telah memindahkan sebanyak 4 juta USD ke akaun bank Bumi Putra Malaysia dan dari situ kes ini akhirnya terbongkar. Sekian terima kasih. Saya akan menyerahkan kepada saudari Fatma untuk menerangkan tentang langkah-langkah mengatasi gejala rasuah dan juga kesan-kesannya. Terima kasih kepada saudara Amin. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang langkah-langkah mengatasinya. Pertama, melalui pendidikan dan integriti. Seseorang itu hendaklah menerapkan nilai etika dalam latihan kepimpinan dan organisasi masing-masing. Yang kedua, sistem kawalan dalaman. Sebuah organisasi hendaklah sentiasa membuat pemantauan berterusan pengasingan tugas iaitu segregation of duties dan audit teknologi. Yang ketiga, penguasaan undang-undang. Andalah sebuah organisasi, organisasi itu sentiasa membuat tindakan tegas serta perlindungan kepada pemberi maklumat. Yang keempat, kesedaran masyarakat. Andalah semua uh, masyarakat memainkan peranan media dalam melaporkan salah guna kuasa secara telus. Dalam kes ini, ia juga memberi kesan, negara, kesan kepada negara di mana Pertama, krisis melalui krisis kepercayaan. Hari ini telah membuncangkan yang orang awam terhadap keselamatan sistem perbankan. Yang kedua, reformasi perbankan. Apabila terjadinya hal ini, bank negara telah memperketat regulasi dan meningkatkan pelaburan dalam keselamatan siber. Yang ketiga, pindaan undang-undang. Undang-undang telah menambah baikkan kanun kesesaan berkaitan penipuan kewangan dan pecah amanah. Yang keempat, kestabilan ekonomi. Ia telah mengubah perspektif Uh, masyarakat terhadap jenayah Kuala putih sebagai ancaman serius sebuah ekonomi negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Daniel. Hari ini saya akan membentangkan tentang pengajaran utama. Yang pertama, amanah adalah mata wang utama. Kepercayaan awam jauh lebih mahal daripada nilai wang yang dicuri. Yang kedua, nilai integriti. Kebakaran teknologi tanpa etika akan membawa kemusnahan kepada diri seseorang. Dan yang ketiga, bahaya jenayah kuala putih. Walaupun bermula dengan sesen, impaknya mampu melumpuhkan sistem kewangan. Dan yang terakhir iaitu sikap waspada. Institusi dan masyarakat tidak boleh ambil senang dalam mengawasi selok belok pengurusan wang. yang terakhir ialah kesimpulan. Kes Aman Shah iaitu penculik satu sen membuktikan bahawa kelemahan dalam sistem perbankan dan kurangnya integriti pekerja boleh menyebabkan kerugian besar serta menjejaskan kepercayaan masyarakat. Kes ini menekankan kepentingan kawalan dalam sistem yang kukuh keselamatan sistem pemantauan kaki tangan dan pengukuhan etika profesional bagi mencegah penyelewengan serta jenayah kola putih dalam institusi kewangan.